Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kalau tak kerana bintang tak akan bulan kelihatan tinggi. Kalau tidak kerana pidato tak akan saya berdiri di sini. Yang dihormati Tuan Pengerusi Majlis, barisan panel hakim yang arif lagi saksama, penjaga masa yang setia dengan detak jamnya, para peserta yang saya kagumi serta hadirin dan hadirat yang saya hormati. Jauh belayar si pedagang Cina singgah di Melaka menjual sutera. Bahasa Melayu bahasa perantara tonggak utama perpaduan negara. Hadirin dan hadirat sekalian, cogan kata hidup muafakat membawa berkat merupakan antara cogan kata yang dicipta untuk menyedarkan ramai orang akan peri pentingnya bermuafakatan dalam kehidupan seharian. Kata orang, permuafakatan bererti perpaduan. Situasi ini dapat di dapat dihuraikan oleh bidalan bersatu teguh bercerai roboh. Keadaan ini membawa kebaikan dan kejayaan kepada seluruh masyarakat berkenaan. Sesungguhnya negara yang memiliki masyarakat yang majmuk seperti di Malaysia berpaksikan kepada perpaduan untuk untuk meneruskan kelangsungan keharmonian di dalam negara. Saya yakin bahawa perpaduan memainkan peranan yang penting dalam usaha melonjak status negara berpendapatan tinggi dan dalam merealisasikan dasar transformasi kerajaan usaha perpaduan tidak seharusnya dipandang enteng kerana bukan mudah untuk kita membina identiti bangsa dan mendaulatkan maruah bangsa Usaha membina negara bangsa yang bersatu padu ini sebenarnya boleh dilakukan jika setiap rakyat di Malaysia faham, mengerti akan kepentingan bahasa Melayu sebagai wadah perpaduan setiap rakyat di Malaysia. Oleh itu, hadirin dan hadirat, izinkan saya untuk menjelaskan dengan lebih terperinci tentang wacana ilmiah kita pada hari ini yang bertajuk Bahasa Melayu Tonggak Perpaduan Bangsa Malaysia. Hadirin dan hadirat sekalian, Sebagai pembuka tirai perbincangan yang pertama adalah lebih baik jika kita menelusuri akar-akar cerucuk sejarah sebelum terbentangnya hamparan indah negara Malaysia. Apabila memorabilia membawa kita ke ratusan tahun yang lampau, nyatalah bahawa bahasa Melayu sudah berfungsi sebagai lingua franca yang yang didefinisikan sebagai bahasa perantaraan antara masyarakat pada ketika itu. Hal ini dapat dibuktikan apabila kita meneliti catatan ilmuwan Inggeris seperti R. O. Winstead yang membuktikan bahawa bahasa Melayu digunakan sebagai bahasa perdagangan yang mengeratkan hubungan masyarakat yang berkunjung ke Melaka ketika itu. Dari golongan pendeta sehinggalah golongan biasa, setiap insan di Melaka menggunakan bahasa tercinta kita sebagai cara untuk berkomunikasi. Tidak lain dan tidak bukan, sudah tentulah bahasa Malaysia. Nah, apa lagi yang ingin kita pertikaikan tentang kemampuan bahasa kebangsaan kita sebagai wadah perpaduan. Hadirin dan hadirat sekalian, berdasarkan hujah ini nyatalah bahawa hamparan sejarah menunjukkan bahawa bahasa Melayu mampu menjadi bahasa perpaduan yang cemerlang di dunia. Hadirin dan hadirat sekalian, melalui bahasa Melayu, sebarang konfrontasi, buruk sangka dan salah faham dapat dikikis dengan mudah. Saya suka untuk meminjam kata-kata pujangga pendeta Zakba yang berbunyi bahasa menunjukkan bangsa. Apabila kita melihat masyarakat bertutur menggunakan bahasa Melayu, sudah terang lagi bersuluh bahawa mereka ialah bangsa Malaysia. Daripada kata-kata hikmat tersebut, saya sangat yakin bahawa bahasa Melayu sedikit sebanyak mengurangkan semangat kecinaan, kemelayuan ataupun keindiaan. Hayya, ini balang mana ada harga. Itu punya bawa saya mau pengsan lah. Tambi, itu orang mau roti canai satu. Kari kapla ikan satu pelatlah dengan pengaruh bahasa natif sekalipun asalkan setiap rak kaum di Malaysia dapat bermesra bertukar-tukar fikiran menggunakan bahasa Melayu. Langkah Dewan Bahasa memasukkan perkataan baru setiap kali edisi baru terbit merupakan langkah yang patut kita puji kerana perkataan pinjaman daripada bahasa Cina, bahasa Tamil yang mengalami proses kemalaysiaan sememangnya dapat mewujudkan perpaduan. Hadirin dan hadirat sekalian, apa yang paling penting adalah setiap kaum di Malaysia dapat, apa, maaf, apa yang paling penting, setiap kaum di Malaysia tidak kekok untuk berbicara menggunakan bahasa kebangsaan kita. Apabila tidak kekok untuk berbicara, maka sudah tentulah tidak kekok untuk bermasra. Apabila sudah bergaul masra, maka nyatalah bahawa perpaduan dalam kalangan masyarakat yang majmuk itu terbina kukuh di bawah payung satu Malaysia. Oleh itu hadirin dan hadirat nyatalah bahawa bahasa Melayu itu merupakan medium untuk mewujudkan perpaduan dalam kalangan masyarakat di Malaysia. Hadirin dan hadirat sekalian, dalam lautan ilmu yang memenuhi pustaka di Malaysia sudah tentulah bahasa Melayu turut menjadi bahasa penyebaran ilmu pengetahuan. Berdasarkan data yang saya peroleh daripada arkib negara saya amat kagum dengan pencapaian bahasa Melayu kerana terdapat lebih 800 buah buku ilmiah ditulis dalam bahasa Melayu oleh rakyat Malaysia sendiri. Hadirin dan hadirat sekalian, ilmu pengetahuan sangat penting untuk memupuk perpaduan. Masyarakat yang tidak berilmu ibarat masyarakat yang tidak bertamadun. Apabila tidak bertamadun, masyarakat bertindak membuta tuli mengikut hati dan naluri. Oleh itu, sudah tentulah kucar kacir yang akan menodai ke maaf, keamanan sebuah negara. Hadirin dan hadirat sekalian, sebagai penutup tirai wacana ilmiah kita pada hari ini, saya suka untuk mengingatkan kepada kalayak ramai bahawa rakyat yang memperlekehkan bahasa kebangsaan akan merosakkan perpaduan yang kita kecapi selama ini. Tidak keterlaluan saya katakan bahawa insan inilah anasir sebenar yang mer maaf, yang merosakkan perpaduan yang meng, maaf, tidak ketelaluan saya katakan bahawa insan inilah sebenarnya anasir yang menodai keamanan yang kita kecapi di bawah berkat satu Malaysia. Oleh itu, sayangilah bahasa Melayu kita, hormatilah bahasa kebangsaan kita kerana bahasa Melayu tonggak perpaduan bangsa Malaysia. Akhir kata, yang kurik itu kundi, yang merah itu saga, yang baik itu budi, yang indah itu bahasa. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.